Kelantan yang menyenaraikan tiga pemain import, Muhammad Kadar, Dennis Antwi dan Emmanuel Okine nyata gagal menyekat aksi pantas skuad kebangsaan. Agak kental pada awal perlawanan, gawang Red Warriors akhirnya bolos selepas lorongan Kapten Malaysia Safiq Rahim berjaya disudahkan Asraruddin Putra Omar pada minit ke-35. Skuad bimbingan Datuk Kiraja Gobal makin selesa apabila Syaruain Abu Samah menyumbat gol kedua selepas menerima hantaran Abdul Manaf Mamat selang 7 minit. Ketinggalan 2-0, Kelantan tambah tertekan. Gol ketiga Malaysia menyusul pada minit ke-65. Hantaran lintang Bunyamin Omar berjaya disambut S. Kunalan untuk kedudukan 3-0. Minit ke-78, giliran Abdul Hadi Yahya tampil selaku penjaring selepas hantaran Nosyarul Idlan Talaha gagal disekat pertahanan Kelantan. Dan Muhammad Izzuan Salahuddin melengkapkan kemenangan bergaya 5-0 Malaysia ke atas Kelantan ketika permainan memasuki masa kecederaan. Saya terima kasih datang ke Stadium Nasional Bukit Jalil bagi menyaksikan